Vamos lá. Nanku! Lalong ta, lalong ta, lalong ta. Kau ini orang yang suka. Kau kau ini pilih ke suka tam. Ben, ini bukan pada, bukan ini pilih ke suka. Hei, apa? Dia sang, dia sang lelaki yang. Hmm, saya juga. Kan, orang le. Kat, nong saya nak dilu. Do action. Action. Cut to action. Action. Mole. Gun. Tolong. Gun. Cute. Nang cua lain tu mana? Apa garis ni awit? Asyik songkol Thailand tu kan? Thailand. Allah bang Thailand tu lah. Nai lu kan, nai lu. Action. Gun, kau hua cute. Asal ni kau, cepong hong pot pot ni kau. Hello, lepas tu enggak kena Ready, one, two, action. You come here, boy. You're a strong papa, I see. Nah, to akan to ding. Gari ni ona tim. Gari di no, gari yong. Cho du cho. Hmm, beta na pa yong cho ven nang. Tu hen. Okay, cut. 1, 2, action. Okay, good. Wait, Ha ha ha.